Namanya ni gimana nak simang gua ya kos nukan ode. Ya dah tu ni bos tu dia tu apa ya? Ya sih lah bos. Kalau gua macam. Emoji balis. Emoji cushion. Wow, it's so cute. Tengok ini kita nak dengar. Tengok batu, dia cina sama kata tu lah. Wow. Lagi nak sembah biat pun ya. Yan sekarang kepa tengah biat ini ya Yan nama ya. Ni gimana nak simang ba ya kau sentuhkan ode. Biat sembah nak simang ni mai barang mai barang macam ya cushion emoji ni cushion. Ya tengah tahu ya tu ni company macam on. Ya kau tengah unboxing kat sana tengah.